kerang, maglupo nyawa ko kerang. Ha. Dah, mana datang lagu ni? Eh, ni bukan cinta-cinta eh. Saya tengok tudung dia, bukan tengok orang dia. Apa? Mana dapat? Tadi petik. Tak puasa eh. Kereta kecil je. Kena buat something ni. Apa tu? Dah, jom. Jom masak-masak, jom. Mari. Tolong ni siapkan sikit. Lagi berapa biji telur je? Ah, boleh. Okay. Kacau, eh? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala ristika afdorna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Long. Awak. Ha? Cepatnya. Acu tahu siapa punya rambut sebenarnya. Siapa? Rambut tu rambut Angah. Ya. Awak? Masa dia buat kuih ni tadi, rambut dia jatuh dalam tepung tu. Agak-agak je. Oh, awak tipu kan tak pakai flat flare. Saya dah letaklah atas meja kita. Ya, saya pakai flat flare nanti. Dah makan. Jangan lupa pakai. Jom. Acu dengar takbir raya lah. Ha? Oh! Besok raya.
Cantiknya tudung. Oh, oh, tudung Fat Fleur. Okey dah, jom naik. Boleh makan dah? Jom. Okey, jom. Hei, dah boleh makan ke? Sabar kejap. Kenapa? Tengok dia orang tu. Kenapa tu, Kak? Tahun, pagi raya, diorang mesti macam tu. Kenapa Kak Long? Diorang ni rapat dengan arwah mak ayah. Masa mak ayah diorang dulu ada, suasana kat rumah ni lagi meriah. Rindu pula akak kat zaman dulu-dulu. Cara diorang nak mengubat rindu, diorang tengok gambar kenangan dengan mak ayah diorang. Kalau nak tahu kan, tahap rindu diorang ni sampai tak ubah apa-apa dalam rumah. Kita mungkin tak faham kenapa diorang macam tu. Tapi mereka yang kehilangan mak ayah ni je yang rasa. Diorang tak pandai nak luahkan perasaan sedih, rindu. Biasalah, bila ada beradik semua lelaki kan. So, tiap tahun kalau balik beraya, mesti termenung dekat gambar-gambar tu. Dah makan dulu. Dah nak simpan dulu kat bilik. Tak apalah abang ni. Ni makan dulu situ. Situ ada lauk. Assalamualaikum. Pa. Ada orang tak ni? Waalaikumsalam. Tira. Kak Long, siapa ni? Inilah Tira rendang. Tira rendang jual kat simpang tu. Cantiklah tudung dia. Ish, cantik. Tudung Lili. Fat Fleur. Bos. Jom naik, kita makan. Jom. Makan rendang. Jom. Pinggang. Okey, satu. Long! Rambut tu! Macam mana boleh ada kat situ? Long, rambut tu, Long. Rambut tu datang. Rambut siapa ni? Yang bawa yang hari tu kan? Sorry, sekejap. Sekarang ni, Angah dah pakai Fat Fleur. Angah beli benda ni dekat kedai Tira. Kedai Tira? Loh! Kedai Tira! Lah orangnya! Kedai awak lah kan? Mak ayah pernah berpesan adik-beradik ni umpama harta paling bahagia dalam dunia. Kasih sayang mereka takkan pudar walau apa pun terjadi. Dah habis. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin daripada Fat Fleur. Makan dulu. Pula dah. Aku pun kena. Ni rendang Tira ni. Tira? Kami daripada Siti Mary ingin mengucapkan Selamat Hari Raya.